Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keadaan semasuk sekitar pukul 5 petang Nei hari bulan 1, 2021, berlokasi di stesen berlokasi di atas getok Salah Pasir Mah di atas getok Salah Pasir Mah. Ni asas silahnya kawasan darat ni, kawasan darat. Ini sahaja sungai lah. Ini kawasan darat. Kelihatan air sudah melepasi dan semakin menghampiri lah. Tu kali tengok flyover baru Pasir Mah, flyover baru Lemah. Ni keadaan air semasa sekitar pukul 5 petang ni, hari bulan 1, 2021, hari Rabu sobat, hari Rabu dah. Terima kasih belakang sekian info dan semasa daripada Reddit Club TV sobat. Terima kasih.